Dia baru line 4 minit tu. Baru clear. Oh, clear. Dia baru line 4 minit. Boleh eh? Harap-harap Simi boleh eh? Harap-harap Simi tak sangkut. Tapi aku rasa dia jual baju mahal lah. Mac. Oh, clear dia kata. Dua orang bang, dua orang kat situ bang. Dua orang kat situ. Kau datang, jangan cakap datang daripada aku guys eh. Ni baik ni. Dua orang pun disebut. Belum lagi 200 eh. Belum lagi 2000. Yang ni baik ni, baik ni. Kita buat terkejut sikit tengok datang daripada mana. Dia baru live ke? Tak dengar apa? Dengar, dengar bang, dengar bang. Link it dah dah, saya dah ping komen dah. Boleh korang tekan je kat ping komen tu. Oh ya Allah, jangan lag juga bang. Kenapa dia orang lag-lag lah. Lagu nak tidur Kim, jaga lena aku. Hantam share. Hantam share. Hantam share bang. Haa, tu dia 9 orang bang. Yang ni baru betul bang, 19 orang. Kita nak payung betul-betul bang. Sorry, line delay bang. Dan share, terima kasih bang. 39, gila betul. 51 orang. Biar betul. Terima kasih bang, terima kasih. Biar betul. 88 orang. Uish, boleh pergi lagi, boleh pergi lagi. 78 orang. 90 orang. Gila ni. Komen pun menyebabkan. Tak pasti aku, tak pasti. Aku tak pasti. Masuk bang. Terima kasih masuk. 90 orang. Biar ni. Kita sekat rumah 100 orang. Terima kasih bang semua. 102 orang lagi guys. Terima kasih. Masuk je. Masuk je. Bagi 200 eh, tengok dia, tengok dia boleh jual apa. Adik, terima kasih bang. Masuk je, tengok dia boleh jual apa. 101 orang. Kita nak payung baju bang. Hadir singgah sekejap. Tak apa bang, terima kasih. 103 orang. 101 orang bang. Saya nak payung. Salam daripada Sabah bang. Terima kasih. Terima kasih bang. Dan share. Allah. Ramai orang tu bang. Payung bang. Payung, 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 payung. Double act, double act. Angah benda. Terima kasih kami buat live macam ni. View susah bang. Betul bang. Weh, ramai bang. Oi. 103 orang tu. Boleh lagi, boleh lagi. Bagilah 2-3 ratus biar dia menu. Mana datang ah? Jangan cakap, jangan cakap datang daripada aku. Ridwan Mazlan masih. Hadir joki Angah Bandar, terima kasih masuk. 116 orang. Woi, biar betul ni. Kau ada sangkut ni bang, roket viewer. Betul bang. 119 bang. 120 biar betul. 121. 120 bang. Lah bro, terima kasih bang. Saya tak tahu pasal orang ramai sangat ni bang. 116. Abang awal lah payung. 100 lebih bang, 100 lebih. FB Hakim Gaming promote, terima kasih bang. Ya Allah bang. Dan share Marfik Adil yo. 115. Oh, tolong share pun okey lah. Tolong share je. Tolong share pun okey lah. Kau kalau nak masuk live dia, tekan kat pin komen tu. Korang tolong pergi kat dia. Aku buat sekali lagi ya. Saya jual barang bang. Saya jual baju bang. Saya jual baju. 105 harga RM105. Ada 6 layan baju bang. Ada 6 layan baju bang. Kita payung. Boleh tekan. Kita ronda bang. Kita ronda. 100 lebih bang. 100 lebih bang. RM105 dapat 6 layan baju. 105 bang. Harga ada 105. Barang kat sini bang. Barang kepala. Kiriman yang Tuhan. Ya Allah. Subhanallah. Rezeki abang malam ni bang. Saya harap-harap boleh sold out lah bang. Boleh sold out lah bang. 105. Ada 6 layan baju bang. Ada 6 layan baju bang. Ya Allah. Hamba Allah hantar kami. Betul bang. 130. 137 orang bang. Cerita sikit baju bang. Saya buat 6 layan baju bang. Untuk satu set bang. Satu set ada 6 layan baju bang. Satu set ada 149 orang. Oh dia bang. 143. Weh. Tak tahu nak cakap apa tu bang. Tak tahu nak cakap apa. Ni barang-barang yang dia ada bang. Barang-barang yang dia ada. Saya nak beli. Boleh bang, boleh, boleh bang. Boleh. 105 bang, 105. Kalau kata ada 8 orang nak membeli bang sini, ambil seorang satu bang. Ambil seorang satu. Jangan mention saya. Ambil seorang satu tu bang. Saiz random bang, saiz random. Tapi ada 6 layan baju dalam ni bang. Ada 6 layan baju bang.
Barang kepala yang kita bawa sini vintage 1988 bang. Sini ada ronjon, sini ada CDG. Sini ada CDG. Faham. Sini ada vintage, sini ada vintage. Situ ada hard rock bang. Sini ada vintage, sini ada bone zipper. Sana ada kucing bang. Satu set tak? Satu set bang, dia main random bang. Dia main random. Dia main random. Yang ni untuk set B bang. Set B ada barang ni lagi. Ada barang ni lagi. Dia baru je. Ni barang saya bang. Barang saya Simpson, saya sayang bang. Tu 1989 bang. 1989. Ya Allah, review toko depan belakang. Saya buat pasal je ni bang. Kira ni contoh kata depan ni kucing gemuk bang. Belakang winner-winner chicken dinner. Lepas tu ni ada polo. Ya Allah, 128 bang, ketak tangan bang. Pin nombor phone. Pin nombor phone sat bang. Sat bang. Ada 6 helai baju bang. Hoodie tak ada bang, hoodie. Hoodie saya tak ada bang. Tengok lagi pakai spek NASCAR tu. Ah, lebih kurang NASCAR bang. NASCAR sebenarnya dah keluar dah bang. Yang ni ada satu. Baik tu. Pin nombor phone. Saya vintage. Tekan tak lepas bang. Baik oi. Ni. Beli kenangan weh. Salah tak bang, salah. Aku tak tahu tu pasal baju-baju vintage ke baju ni, aku tak tahu. Yang aku tahu. Nak pin tak ada bang, nak pin tak ada. Kita beli ya. Okey, ni nombor phone saya bang. Ni nombor phone saya. Tak boleh masuk. Amirul Kemam. Saya minta okay, maaf. Okey, barang yang ada bang. Memang saya tak boleh barang yang ada. Ini vintage, ini vintage, ini vintage, ini vintage. Kalau saya masuk TikTok, kalau saya slide tak je dah bang. Kalau slide tak je dah. Kita buat set terus. Undefeated bang, streetwear. Saya minta maaf eh. Singapura saya tak pasti bang. Saya tak boleh bang. Simpson tu matak pun. Betul bang. Kalau saya langgar masuk sana, saya tak boleh. 100 lebih bang. Saya nak tengok dekat Bigo ke. Saya nak tengok dekat benda lain ke. Saya tak boleh. 140 lebih bang. Simpson berapa bang saya nak? Simpson ni okey. Kalau kata ada player yang boleh ambil ni bang. Ambil seorang satu bang. 105 untuk 6 layan baju. 6 layan baju bang. Masih bos pada yang beli Fazli Aikal. Nombor yang masih ada dekat sini bang. Saya buat nombor bang. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 masih ada, 10 masih ada, 12. Ini saja bang. Tengok Simpson dan kucing gemuk. Ini saja bang. Kita cari bahan-bahan vintage kat brother ni kot. Pit 25 NASCAR. Yang ni pit 19.5 bang. Pit 19.5. Harap aku pun post tak ada bang. Kita buat di FOD sebab banyak bang. Banyak bang. Aku tak faham. Abang Ridwan, terima kasih banyak-banyak bang. Alhamdulillah bang. Winner-winner chicken dinner berapa? Dia match sekali dengan kucing bang. Dia match sekali dengan kucing. Kalau abang dapat yang kucing ni, abang dapatlah dia. Alhamdulillah bang. Ketak dengan tangan ni bang. Yang mana kawan-kawan yang ada dalam ni bang, tolong follow balik bang. Tolong follow saya bang. Saya kucing gemuk ni besar bang. 24. Ketak tangan-tangan bang. Kucing semua ni bang, saya buat 6 layan 105 bang. 105 6 layan. Enam layan. Sini ada Olimpik 2000 bang. Lebih kurang macam toko kau. Lebih kurang macam toko. Boleh pilih tak? Tak boleh bang. Kalau kata ada player yang nak main bang, kita buat macam ni bang. Nombor ada sini bang. Berapa? 105 bang. Saya Kak Ngah joki. Oh Kak Ngah. Oh Kak Ngah. Ha. 105 dan follow. Terima kasih. Dengan nombor Allah yang hantar. Ya Allah. Simpson says 19.5 bang. Labu 26. Tak beli tak apa guys. Janji yang korang kan, tolong share. Tolong share tu yang sebenarnya kan, kau tahu tak? Kau tahu tak macam kawan-kawan yang lain yang dia tolong share, sampailah kamu masuk live aku. Yang oh, tu yang penting. Sampai aku boleh buat macam ni, nampak tak? Dia mulakan daripada share. Bukannya dia datang-datang dia bagi star terus, tak? Faham tak konsep dia macam mana? Terima kasih bang. Seronok saya tengok live ni 100 lebih saya live more. Tak tahu bang, saya tak tahu macam mana boleh jadi ni bang. Okey bang. Moga murah rezeki bang pada kawan-kawan kita nak tolong number, nak beli baju abang vintage boleh ke dia bang. Saya minta bang tembok number je bang. Tembok number. Kalau kata ada bang, member bang, bang saya cari orang lain. Abang ambil seorang satu bang. Kat NASCAR tu ada itu apa lagi bang. Selamat malam. Dia jual set ya 6 helai 150. Bukan salah satu betul. Dia jual 6 helai baju RM105. Maknanya jatuh satu baju berapa ringgit ah? Kira jap, malah kira ni. Malam ni ada live back. Tengok sikit anak dia. Anak dia. Siapa yang bilang? Siapa yang
duduk molek. Jual beg guys eh, pada kawan-kawan kita yang mana nak datang nak beli beg. Adik tu masuk hantu ke? Tak ada lah. Bosan tu, tak ada orang nak beli tu. Beg hiking ada tak? Baik tu. Korang boleh cari guys eh, mana-mana nak beli beg. Saya KK, saya ni tunggal. Kasih aku boleh masuk salah. Saya okey gini. Long Nazar siap. Long Nazar boss. Saya lebih pada random lagi nice sebenarnya. Tak tahu siapa lagi. Wow. Ui, banyak yang kasih kau kasih kau. Tak gambar, tak gambar. Tak gambar. Ibu TC. Cincinnya. Oi, hadir, hadir, hadir. Dia dah buat tim ni masih. Adik, adik, masuk, masuk, aku sekejap lagi pun buat boleh-boleh-boleh. Sekejap lagi. Kau punya bag aku share je gampang. Wow, banyak terima kasih. Kalau nak cari bag boleh datang sini kan, Zek. Macam akak ni macam tak nak, akak ni macam tak nak menyimbang aku. Kan? Cari orang nak sembang lah. Mana nak cari beg boleh pergi ke left akak tu. Adik abang, moga dimudahkan segala urusan COVID ni. Sihat lah. Abelung kita. Abelung, Nazar. Sihat Abelung. Kawasan macam mana Abelung? Aduh Abelung, lama tak nampak. Harap sihat selalu Abelung. Kasut padu harga patut. Wah. Mention you. Barang campur-campur t-shirt. Dia bukan suatu itu sangat sebenarnya. Lebih kepada timing aku masuk. Ya Allah. Tak panjang, tak nampak kaki bawah tu. Nampak pendek. Sebab salah aku pula. Okey, yeah, ikan ke salam. Ke salam. 11 luar tidur. Cantik eh korang warna petak-petak. Kau punya follower kalau BTS Army game. Sebelah BTS dia kepala putu. Dia gelapkan aku banyak-banyak. Tak payah pakai lampu tu pun dah terang nama. Ha? Sebab mata dia sakit. Nanti aku dah tak boleh buat live dah. Silau. Ni dia seakan palazzo besar. Ha ni Farah muat. Eh masuk live akak ni. Dia mesti terkejut beruk ni. Oi masuk live kali. Okey boleh. Jangan tegur pasal tadi ya. Kim kau Ika Kim. Kim Ika siapa dia? Ya apa punya banyaklah nama awek aku nama Ika yang mana satu. Kau bagi tahu aku. Kau misteri baik ke masih? Masuk live akak ni. Ya? Kau masuk live akak ni kan. Kau tolong share. Tanya akak okay, jual apa? Akak jual apa? Siapa nak dia akak jual apa? Kau komen yang tu. Kau jangan komen datang daripada aku. Tolonglah. Dia bukan palazzo panjang. Dia palazzo pendek. Ambilah long sehat dia Kim. Baiklah kau pandai. Semua baik. Dari kawal. Dia ada baik long. Pandai orang panggil. Okey yang ni berminat boleh lock nombor 12. Baik long ah. Yang ni berminat boleh lock duk. Ni live akak ni. Kau boleh datang singgah live akak ni. Okey. Mana ni? Tanya dia akak dia jual apa? Okey. Ngam. Yang ni pakai jalan tau. Bukan pakai tidur. Kami busan ni nak buat apa? Kau menung dulu lah. Menung dulu lah. Macam kepala botak tu boleh menung lagi tu. Kau tahu okey tak? Skrin tak ambil lagi lah. Bukan. Palazzo lagi satu kot. Mana barangnya barang kat situ kan? Ah itu palazzo lagi satu warna hitam. Hadir. Hai hadir. Hadir. Thank you hadir. Hadir. Okay korang eh. Kalau berminat boleh lock eh. Wuih asal tiba-tiba jadi macam tu. Bang. Ha? Korang line okay tak? Korang request akak.
akak jual apa? Korang request, request. Nak apa request lah. Abang Akil, kenapa korang skip saya? Saya teringin nak jumpa Abang Akil kat Omer tapi kena skip. Saya tak tahu, kena skip lah tu. Oh, ya ke? Okay, okay, okay. Tak apa, aku tak tepi je. Tak apa, tak apa. Apa kita kira je lagi. Kak, semoga dimurahkan sikit. Okay, akak jual apa? Akak jual baju bandel. Akak jual baju bandel. Korang boleh request nak apa eh? Korang boleh request nak item apa? Tunggu aku baca. Korang boleh request nak item apa? Eh? Line okay. Semua kena-kena. Ui, apa siapa dia jadi macam tu, Farah? Line okay. Line okay korang. Boleh request nak tengok apa? Swanking. Ya, line okay. Korang boleh request. Hoodie kak. Hoodie saya siapa tu nak? Ya, Akila. Nanti jumpa lagi. Korang boleh request. Kita ada baju kanak-kanak. Baju dewasa. Kita ada t-shirt tau. Kita ada t-shirt seluar tiga suku. Seluar hiking tak ada. Seluar hiking tak ada. Eh, menyampot botak tu tak ada seluar je. Apa kak? Saya jual tak, baju menyampot bandar. Asal korang boleh tiba-tiba ramai ni? Datang nak tolong share kak. Ya, nak promo apa kak. Korang nak apa? Kita ada t-shirt lah. Kita main t-shirt. Okey kak, tengok t-shirt sana. Kak. Aku nampak Uyi game. Cantik baju kita game. Kita main t-shirt. Kita buat item. Oh tak, nampot. Main t-shirt. Nampot kau? Kita main t-shirt lah. Kat luar? Korang sekejap kan. Awak tunggu sekejap buat komen. Kita main t-shirt eh korang stay tu. Kita main t-shirt. Apa ambil gambar ya? Ambil gambar ya t-shirt. Lakos tak ada. 3 helai RM10 je guys eh. Kita orang tak cakap kan tak apa. Siapa dia kita tu? Orang, tu ya Allah, korang. Kita orang okay, kita orang buat 3 helai RM10 tu. T-shirt 3 helai RM10. Okey kita buat t-shirt. Dia punya 3 helai RM10 tu 3 helai baju dah sama harga dengan harga post dekat situ. Okay, baju pink tu lawa. Boleh masuk live dia. Saya tak jual. Terkejut siapalah live akak ni. Kalau nak masuk live akak ni boleh tekan kat pink komen. Kita buat ni. Okey ni JC. Ni JC Adidas eh. JC Adidas datang dengan tag hitam. JC Adidas datang dengan tag hitam. Sweater rempit tak ada. Takut lock je tak. Ni eh siapa nak boleh lock Adidas ni RM10 sahaja eh. Adidas datang dengan tag Adidas eh RM10 sahaja. Okey RM10 sahaja saiz L. Ni dia saiz L eh. Saya boleh tolong macam tu je guys eh. Saya tak boleh ni tolong. Ni saiz L. Siapa nak boleh okay. Lock Adidas ni saiz L tinggalkan nombor phone eh. Siapa berminat boleh lock Adidas 95 L. Ada orang panggil siapa aku. Siapa nak boleh lock Adidas ni RM10 sahaja warna merah. Ni belakang dia. Condition cantik lagi eh. Condition saya sabar game baik bos dan share lah kat ni baik bos. Lock dapat kat Yusni Adul Yusuf eh. Okey kak jumpa lagi kak saya boleh bantu kak macam tu. Dapat kat Yusni Adul Yusuf eh.